fenomena di merata tempat. Di rumah. Ole, ole, ole hot. Ole, ole, ole hot. Ole, ole, ole hot. Dalam kereta. Ole, ole, ole hot. Ole, ole, ole hot. Ole, ole, ole hot. Yeah. Dalam library pun ada jual. Ole, ole, ole hot. Ole, ole, ole hot. Ole, ole hot. Tidak tu, Kak Lehot dah pandai berlagu. Dengarkan Anta Breakfast setiap Isnin sampai Jumaat, 6 pagi hingga 10 pagi bersama Faz dan Yas. Ops, Kak Lehot pun ada jual, okey? Hanya di Kats FM, seleksi setempat anda.